Cepat apa? Netflix Seround. Hah? Apa tu? Lupa lah. Hai, bersama Mamu, Faindra Jabbar dalam Netflix Seround 2 minutes movie review, di mana kita akan bagi review tentang movie-movie yang berada di Netflix Malaysia pada hari ini. Dan yang paling penting, kita akan bagi review daripada pendapat penonton marhain seperti Mamu yang tidak akan melibatkan aspek-aspek teknikal dalam bikinan sebuah filem. Kecuali yang sangat teruk ataupun yang sangat power, kita cakap sikit lah. Kalau tak, kita cuba avoid. Hari ini kita nak review sebuah naskah hebat gempa daripada Korea. Jom kita roll the... lupa lah. Jom kita roll the trailer. Forgotten. 그날 밤 이곳에서 2 minutes bermula daripada sekarang. Forgotten mengisahkan tentang Jin Suk yang sangat admire abang dia sendiri, macam pria terhebat lah. Alright, dan abang dia telah diculik selama 19 hari. Dan bila abang dia kembali, alright, okay, dia dapat merasakan something dah berlaku, sesuatu yang pelik telah berlaku kepada abang dia. Jadi dia cuba menyiasat. Bagi korang yang suka misteri thriller macam ini, Mamu confirm 100% korang mesti suka naskah ini. Kita tak boleh nak nafikan naskah-naskah daripada Korea ni banyak yang fresh dan original. Idea-idea dia orang sangat gempak sampai macam kita rasa tak tercapai akal kita ni. Okey, dalam bahasa simpelnya adalah mereka ni kreatif daripada segi develop a new story. Satu benda yang Mamu sure korang akan dapat daripada naskah ni adalah korang akan dapat rasa mood scary dia tu. Walaupun dia adalah mystery thriller, bukan horror 100%, tapi kita dapat rasa dia punya sense of scary, creepy dia. Dan yang paling penting adalah mereka tidaklah 100% bergantung kepada chip jump scare. Alright, which is mereka menakutkan kita daripada segi mood dan storyline. Sangat bagus. Bagi Mamu sekali lagi, ini merupakan sebuah naskah yang sangat hebat, sangat brilliant kerana plot twist dan juga storyline dia sangat-sangat unpredictable. Memang mengancam lah. Korang pernah dengar tak? Old Boy versi Korea and Old Boy versi Hollywood, which is naskah itu sebenarnya adalah daripada Korea, yang di mana Mamu dapat rasa feeling yang sama, di mana kita sebagai penonton kita akan bertungkus lumus memikirkan apa sebenarnya yang berlaku ni, siapa yang jahat ke apa semua. Kita akan bertungkus lumus untuk mencari, meneka pengakhiran cerita ni, tetapi pengakhiran cerita ni tidaklah seperti yang kita harapkan, which is bukanlah daripada sudut negatif tapi daripada sudut positif. Okay, which is kita sendiri tak boleh nak predict ending cerita ni. Oh, macam ni ke ending dia? Wow, it's awesome. Dan yang paling penting, ending dia adalah ending yang make sense tau. Walaupun complicated tapi make sense. Boleh walaupun makan masa dan sebagainya, tetapi adalah sesuatu yang make sense, tak mengarut. Personally Mamu sangat suka naskah ni kerana dia bukan setakat horror, dia bukan setakat misteri, dia mempunyai satu perjalanan cerita yang sangat fresh bagi Mamu, which is bagi sesiapa yang suka naskah-naskah yang macam gini, yang suka naskah yang mind blowing macam gini, definitely korang akan suka. Alright, okay, seperti biasa part yang paling Mamu suka adalah GPA. Untuk movie ni Mamu tak dapat nafikan, Mamu sangat terhibur dan Mamu nak bagi Alright, sampai di sini saja untuk episod kali ini. Seperti biasa, kalau korang suka review Mamu, klik subscribe and hit the notification button as well, supaya Mamu dapat buzz korang dengan video-video Mamu setiap Selasa dan Sabtu 9 pagi. Dan kalau korang ada any movie yang nak Mamu review, drop your comment kat bawah ni, kat bawah ni lah, bawah comment section ni. Alright, dan sampai bertemu lagi dalam Netflix Seround 2 minutes movie review bersama Mamu, Faindra Jabbar. Assalamualaikum dan salam sejahtera dan salam jumpa lagi dan salam bye bye. Pakaian stylo Mamu ditaja oleh Sarang Wardrobe. Jika anda ingin kelihatan kacak seperti Mamu, Google Sarang Wardrobe sekarang untuk peluang kelihatan kacak di hari muka. Macam ni lah.